Hadirin sekalian, anda sedang menyaksikan siaran langsung Facebook bersempena Sambutan Hari Pelaut 2020. Saya Muhammad Nakib Fahim bin Ramlan dari Jabatan Laut Malaysia. Dan saya Nur Adilah binti Salman, pelaut COC bahagian enjin. Kami akan mengacarakan majlis pada petang ini. Hadirin dimohon untuk menyanyikan nyanyian lagu negaraku bersama-sama. Makan semuka, tikar pusaka, delima merah, masak sudah. Majlis bermula, tirai dibuka. Asbab hukum mudah rata, santan diperah, pemanis cara. Assalamualaikum, mulakan kata, salam sembah, pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berhormat Datuk Seri Insinyur Dr. Wee Kasyong, Menteri Pengangkutan Malaysia. Yang berbahagia Datuk Isham bin Ishaq, Ketua Setiausaha Kementerian Pengangkutan Malaysia. Yang berusaha Kapten Halim bin Muhammad, Setiausaha Bahagian Maritim Kementerian Pengangkutan Malaysia. Yang berbahagia Datuk Haji Baharin bin Datuk Abdul Hamid, Ketua Pengarah Laut Jabatan Laut Malaysia merangkap pengerusi Kumpulan Wang Pusat Perdagangan Laut KWPPL. Yang berusaha Encik Muhammad Nurul Faiz bin Muhammad Taib, pengerusi Sambutan Hari Pelaut 2020. Yang diraikan pelaut-pelaut Malaysia, semua syarikat perkapalan, persatuan serta pertubuhan maritim di Malaysia, komuniti maritim dan seterusnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Terlebih dahulu, marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa kesyukuran kehadrat ilahi. Kerana dengan keizinan dan limpah kurnianya, dapat kita bersama-sama bersiaran secara langsung bagi meraikan Majlis Sambutan Hari Pelaut Peringkat Kebangsaan 2020. Hadirin yang dihormati, sambutan ini adalah satu tanda penghargaan kepada semua pelaut di Malaysia di atas kesungguhan dalam menjalankan tanggungjawab dan kesiapsediaan mereka berkorban masa dan tenaga dalam memastikan industri maritim dari segala aspek sentiasa rancak, terus relevan dan berdaya saing. Di kesempatan ini juga, majlis sekali lagi merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan ribuan terima kasih kepada semua hadirin kerana sudi bersama kami pada petang ini. Bagi memberkati sambutan kita pada petang ini,
majlis diteruskan lagi dengan bacaan doa oleh Encik Nur Muhammad bin Subri. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, di majlis ini kami merafakkan rasa syukur padamu ya Allah, yang maha pemurah lagi maha penyayang, atas segala rahmat dan nikmat yang telah engkau kurniakan kepada kami. Dengan izinmu jualah dapat kami bersama pada petang ini bagi meraikan Hari Pelaut 2020. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, engkau ampunilah dosa-dosa kami, engkau rahmatilah diri kami, keluarga kami dan negara kami ini dari segala musibah. Engkau jauhilah diri kami dari penyakit yang berbahaya dan wabak yang mengancam nyawa. Engkau hindarilah kami dari bala yang berat dan takdir yang buruk. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, engkau berilah kekuatan, kecekalan dan kesabaran kepada kami untuk menghadapi dugaanmu yang berat ini. Engkau tiupkanlah ketenangan dalam jiwa kami. Sesungguhnya, setiap dugaan yang engkau turunkan kepada kami, Ya Allah, tiadalah ia melainkan untuk meningkatkan ketakwaan dan keimanan kami kepadamu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, engkau berilah kesembuhan kepada saudara-saudara kami yang dijangkiti wabak COVID-19, walau di mana sahaja mereka berada. Ya Allah, pada saat dan detik ini, kami pohonkan ihsan dan pimpinanmu agar engkau anugerahkan semangat permufakatan yang padu dan semangat juang yang tidak mengenal erti putus asa dalam memikul tanggungjawab sebagai pelaut Malaysia, supaya dengan demikian pelaut kami berupaya untuk berusaha menyumbang tenaga, idea dan kepakaran demi melaksanakan segala perancangan yang telah dirancang dan demi memartabatkan imej Malaysia di mata dunia. Ya Allah, berkatilah keraian kami pada hari ini dan hari-hari yang bakal kami lalui. Rahmatilah jua perpisahan kami selepas ini. Kurniakanlah kepada kami, Ya Allah, rezeki yang diberkati dan berpanjangan, zuriat dan generasi yang baik, serta segala kebaikan di dunia dan akhirat. Rabbana, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, wa hab lana min ladunka rahmah, innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana, wa illam taghfir lana, wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan majlis kita pada petang ini lebih diberkati dan dipermudah hingga ke akhirnya. Bagi meneruskan majlis, mari kita sama-sama saksikan rakaman ucapan daripada yang berbahagia, Datuk Haji Baharim bin Datuk Abdul Hamid, Ketua Pengarah Laut Jabatan Laut Malaysia, merangkap pengerusi Kumpulan Wang Pusat Perdagangan Laut KWPPL. Ayuh kita saksikan. Dan akan pastikan anak dia akan kojo sebagai pelaut. Tak peduli apa orang nak cakap dah. Pelaut ni terbaik. Kepada komuniti perkapalan di Malaysia, Persatuan Pelaut, Persatuan-Persatuan Maritim, khususnya kepada para pelaut semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, sejak tahun 2011, Malaysia sentiasa menyahut seruan pihak Pertubuhan Maritim Antarabangsa atau International Maritime Organization bagi meraikan Hari Pelaut pada 25 hari bulan Jun setiap tahun. Maka pada tahun 2020 ini, genaplah sambutan Hari Pelaut untuk kali yang ke-10. Cuma agak berbeza pada tahun ini,
kita menyambutnya melalui media sosial Jabatan Laut Malaysia atas konsep menghebahkan kesedaran penjarakan sosial dan mempromosikan norma baru. Seafarers are key workers ialah tema Hari Pelaut tahun 2020 ini yang telah ditetapkan oleh pihak International Maritime Organization, dan ingin saya kongsikan pihak IMO secara rasminya memilih tema ini kerana penegasan yang ingin dibawakan kepada semua negara anggota bahawa tugas seorang pelaut mencerminkan sebuah perkhidmatan yang penting. Mesej yang ingin disampaikan oleh tema ini adalah sangat mustahak membandangkan negara-negara anggota IMO telah dikejutkan dengan penularan wabak COVID-19 seawal bulan Januari tahun 2020 ini lagi. Penekanan tema ini ketika tempoh pandemik merupakan gesaan pihak IMO bahawa hak-hak seorang pelaut tidak boleh diabaikan sama sekali oleh mana-mana negara anggota. Hal ini berikutan sistem perdagangan global yang bergantung penuh kepada khidmat yang diberikan oleh pelaut di atas kapal. Sekiranya kapal di lautan tidak dikemudi oleh pelaut sebagai barisan hadapan, maka ianya akan memberikan satu implikasi negatif kepada sektor ekonomi dan perdagangan negara. Semasa Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP dikuatkuasakan, adalah menjadi tanggungjawab Jabatan Laut Malaysia sebagai salah satu agensi mengawal penularan wabak ini melalui kapal dan anak kapal yang memasuki pelabuhan-pelabuhan. Ini merupakan cabaran yang sangat besar dihadapi oleh Jabatan Laut. Kita perlu mengimbangi di antara melaksanakan prosedur melawan rantaian wabak dan pada masa yang sama tidak mengabaikan hak-hak para pelaut di atas kapal serta di perairan Malaysia. Hak-hak pelaut yang dinyatakan di dalam Ordinan Perkapalan Saudaga atau MSO 1952 adalah selari dengan Maritime Labour Convention atau MLC tahun 2006. Malaysia sebagai anggota IMO dan negara yang telah mengiktiraf MLC ini perlu memelihara hak-hak pelaut. Jabatan Laut Malaysia sentiasa committed dalam perihal kebajikan dan kesihatan para pelaut yang aktif berkhidmat di atas kapal sepanjang tempoh PKP. Tugasan mereka adalah tugasan yang amat getir demi memastikan keterlangsungan Malaysia di bawah sektor pelabuhan, perkapalan dan tenaga. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kolaborasi kerap dilakukan oleh Jabatan Laut Malaysia bersama agensi-agensi kerajaan yang lain seperti Kementerian Pengangkutan Malaysia, Kementerian Kesihatan Malaysia dan Jabatan Imigresen Malaysia selama tempoh PKP. Tidak ada aspek perbincangan yang lebih penting untuk pelaut selain memartabatkan perlindungan ke atas hak-hak mereka. Bagi mengawal penularan wabak melibatkan pelaut, Jabatan Laut telah membolehkan Seafarer Employment Agreement yang sedia ada di atas kapal dilanjutkan sejajar dengan saranan pihak International Labour Organization atau ILO. Selain itu, Jabatan Laut juga telah memperkenalkan borang deklarasi kesihatan pelaut khusus untuk memudahkan pelaut-pelaut diberi kelulusan perjalanan merentas negeri tempoh hari. Pelaut-pelaut asing turut diberikan kelonggaran untuk turun di mana-mana pelabuhan di Malaysia bagi hal-hal kecemasan, perubatan dan kepentingan sosial yang lain. Jabatan Laut dengan kerjasama Jabatan Imigresen Malaysia sentiasa meneliti setiap permohonan sejak bermulanya PKP dikuatkuasakan. Alhamdulillah, seperti yang telah diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Pengangkutan, dengan keprihatinan pihak kerajaan, aktiviti pertukaran anak kapal di Malaysia kini boleh dilakukan oleh semua pelaut tanpa mengira warga negara dan bendera kapal.
Sebahagian besar sijil-sijil dokumentasi Pelaut Malaysia bersama sijil-sijil statutory juga telah diberikan tempoh pelanjutan khas. Hal ini dapat mengurangkan kerunsingan para pelaut serta syarikat perkapalan tentang aspek pembaharuan sijil yang amat sukar mereka lakukan akibat pandemik. Oleh itu, operasi perkapalan dapat kekal diteruskan dengan mematuhi prosedur serta garis panduan oleh pihak kerajaan. Selain itu, Jabatan Laut telah mengiktiraf kaedah pembelanjaran dalam talian semasa PKP agar perkhidmatan Institut Latihan Maritim boleh diberikan kepada pelaut yang ingin melengkapkan kursus di bawah Konvensyen Antarabangsa Standards of Training, Certification and Watchkeeping of Seafarers atau STCW. Kemudian, bermula 15 hari bulan Jun tahun 2020 ini, Jabatan Laut mengeluarkan SOP kursus pasca PKP bagi membolehkan Institut Latihan Maritim menjalankan kursus secara bersemuka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selaku peneraju bidang maritim di Malaysia, Jabatan Laut melalui Kumpulan Wang Pusat Perdagangan Laut atau KWPPL telah berjaya memberikan bantuan biasiswa pendidikan kepada lebih daripada 100 orang pelaut tempatan bagi kursus-kursus STCW pada tahun 2019 bernilai RM1.1 juta. Manakala pada tahun 2020 ini, proses temuduga pembiayaan biasiswa sedang giat dijalankan bersama lebih daripada 80 orang calon yang telah pun disenarai pendek. Bagi menggalakkan syarikat perkapalan mengambil pelaut tempatan yang kompeten untuk bekerja, KWPPL melalui Seafarer Management Center atau SMC berperanan sebagai perantara dengan syarikat perkapalan bagi menyediakan butiran pelaut-pelaut tempatan yang bersedia untuk diambil bekerja. Setakat hari ini, kira-kira 100 orang pelaut telah direkodkan oleh SMC untuk dipadankan mengikut keperluan syarikat. No one left behind, including seafarers. Atas dasar kesungguhan dalam aspek keprihatinan kepada pelaut, KWPPL turut membuka permohonan bantuan pasca PKP pelaut. Keutamaan adalah diberikan kepada pelaut-pelaut aktif yang kurang bernasib baik selepas menerima keputusan bantuan khas kerajaan semasa PKP. Walaupun Hari Pelaut disambut dengan sederhana pada tahun ini, satu sesi dialog santai bertajuk Pandemik dan Pelaut tetap akan dijalankan secara langsung. Dengan ini, saya menjemput seluruh komuniti maritim di Malaysia agar sama-sama boleh menyaksikan sesi tersebut melalui keterangan di media sosial Facebook Jabatan Laut. Akhir kata, saya berharap semoga segala usaha dapat digembleng oleh semua pihak demi melindungi hak pelaut. Pengorbanan dan keringat para pelaut yang bertugas memastikan keterlangsungan aspek perkhidmatan penting negara adalah perkara yang benar-benar disanjung tinggi. Ucapan terima kasih juga turut saya panjangkan kepada pengerusi dan ahli-ahli jawatankuasa Hari Pelaut pada tahun ini. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Pelaut Malaysia. Seterusnya, kita akan saksikan video mesej daripada Yang Berhormat Dato' Seri Insinyur Dr. Wee Ka Siong, Menteri Pengangkutan Malaysia, sempena sambutan Hari Pelaut bagi tahun 2020. Hisham bin Ishak, Ketua Setiausaha Kementerian Pengangkutan Malaysia. Yang Berbahagia
Kapten Halim bin Mohamad, Setiausaha Bahagian Maritime, Kementerian Pengangkutan Malaysia, yang berbahagia Dato' Haji Bahri bin Dato' Abdul Hamid, Ketua Pengarah Jabatan Laut Malaysia, yang berusaha, yang berbahagia Dato' Isham bin Ishak, Ketua Setiausaha Kementerian Pengangkutan Malaysia, yang berbahagia Kapten Halim bin Mohamad, Setiausaha Bahagian Maritime, Kementerian Pengangkutan Malaysia, yang berbahagia Dato' Haji Bahri bin Dato' Abdul Hamid, Ketua Pengarah Jabatan Laut Malaysia, yang berusaha Encik Muhammad Nurul Faiz bin Muhammad Taib, Pengerusi Sambutan Hari Pelaut 2020, kepada semua syarikat perkapalan, persatuan serta pertubuhan maritime di Malaysia, komuniti maritime, seterusnya para pelaut yang kita semua raikan. Selamat petang dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Dunia mengiktiraf Malaysia sebagai sebuah negara maritime sejak tahun 2006 sehingga hari ini Malaysia tetap dipilih sebagai ahli Majlis Pertubuhan Maritime Antarabangsa iaitu IMO. Kecemerlangan ini bukanlah sebuah kejayaan yang diperoleh dalam sekelip mata. Kementerian Pengangkutan Malaysia MOT dengan kerjasama Jabatan Laut Malaysia serta agensi-agensi maritime di bawahnya akan terus memastikan Malaysia berperanan sebagai sebuah negara maritime yang kompetitif pada hari ini dan masa depan. Antara faktor utama yang membolehkan Malaysia memiliki pengiktirafan ini tidak lain dan tidak bukan ia disebabkan oleh sumbangan unit para pelaut tempatan. Pelaut-pelaut dunia yang melebihi 1.6 juta termasuk pelaut-pelaut Malaysia sentiasa memastikan dagangan dunia sampai ke tempat yang dituju dengan selamat. Melalui sistem pengangkutan laut yang berkesan, para pelaut ini membantu merealisasikan lebih 80% sektor perdagangan global. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, Seafarers are Key Workers ialah tema yang telah ditetapkan oleh IMO untuk sambutan Hari Pelaut pada tahun ini. Pemilihan tema ini dilakukan adalah khusus untuk memberi gesaan kepada seluruh dunia bahawa pelaut adalah perkhidmatan yang sangat mustahak dalam sistem perdagangan. Tanpa pelaut sebagai barisan hadapan di lautan, barang-barang harian tidak mungkin kita perolehi. Ubat-ubatan kita bakal tidak mencukupi, makanan kita pula berisiko kehabisan stok tanpa disedari. Sekitar Mac 2020 hingga Jun 2020, lebih 200 buah negara dikejutkan dengan wabak COVID-19 sehingga dikategorikan sebagai pandemik oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Yang amat berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pula telah mengumumkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP pada 18 Mac lalu dengan kesiapsiagaan drastik Malaysia memutuskan rantaian wabak. Ketika pandemik ini menular, pelaut masih terus bekerja 24 jam di kapal. Operasi pelayaran kapal dagang berjalan seperti biasa. Pelabuhan-pelabuhan masih dibuka. Bekalan-bekalan penting tetap dibawa masuk. Dibawa Akta Perhubungan Industri 1967 dan Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2020, huluan pengangkutan laut, pelabuhan dan tenaga sentiasa tersenarai sebagai sektor perkhidmatan penting atau essential service. Negara kita mengiktiraf huluan tersebut sebagai perkhidmatan yang wajar diteruskan ketika PKP mengambil kira kepentingan sektor-sektor ini kepada seluruh rakyat Malaysia. Lebih 7,000 pelaut tempatan aktif bergiat di atas kapal Malaysia semasa PKP fasa 1 dikuatkuasakan. Mereka juga merupakan frontliners negara. Mereka adalah adiwira kita di samudera. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ketika itu mereka tidak dibenarkan melakukan pertukaran anak kapal. Kontrak-kontrak pekerjaan mereka terpaksa dilanjutkan. Hak mereka untuk turun ke darat telah dibekukan. Proses-proses pencegahan wabak yang amat ketat dilalui dengan tabah oleh mereka bukan sahaja di atas kapal, malah di seluruh kawasan pelabuhan. Dikala rakyat Malaysia diminta duduk di rumah dan menjaga diri serta keluarga sepanjang PKP, para pelaut kita tetap bertugas di atas kapal. Peluang mereka turun ke darat untuk berehat atau peluang
atau mereka pulang menemui keluarga tercinta terbatas sepenuhnya akibat pandemik ini. Hampir semua negara di dunia telah menutup pelabuhan dan terminal antarabangsa menghalang pertukaran pelaut atas gesan lockdown order. Di atas kapal Malaysia, lebih 1,000 pelaut yang seharusnya tamat kontrak pekerjaan tidak dapat turun ke darat. Bertepatan dengan tema Hari Pelaut pada tahun ini, Malaysia amat menyanjungi tinggi perkhidmatan dan hak seorang pelaut. Melalui MOT, kelonggaran kepada aspek pertukaran anak kapal serta keperluan mendapatkan bantuan perubatan diberikan secara berperingkat. Pada hari ini, kesemua pelaut tanpa mengira bendera kapal dan warga negara dibenarkan melakukan pertukaran anak kapal di mana-mana pelabuhan di Malaysia dengan mematuhi prosedur yang ditetapkan. MOT mengambil berat saranan pertubuhan peringkat antarabangsa berkaitan perihal pelaut sebagai seorang key workers. Sejak PKP fasa 1, garis panduan serta saranan daripada pihak IMO, WHO, International Chamber of Shipping ICS, International Labour Organization ILO dan International Transport Workers Federation ITF diberikan perhatian sewajarnya agar negara kita mampu melaksanakan ia secara berfasa. Kolaborasi penuh untuk menjayakan perkara ini adalah usaha sama di antara banyak agensi kerajaan termasuklah Majlis Keselamatan Negara, MOT, Jabatan Laut, Jabatan Immigration. Seafarers are at the heart of everything IMO does. Every year, we celebrate seafarers with the Day of the Seafarer campaign. Even in good times, seafarers are the unsung heroes of the global economy. More than 80% of global trade is made by sea. Seafarers' work is physically and mentally demanding, lonely, and remote. But this year, we are in the unprecedented situation of the global COVID-19 pandemic. Ships are continuing to trade, and most ports are open to transport vital supplies. But this global pandemic has plunged many seafarers into desperate situations. I have been amazed and impressed with the dedication, professionalism, and the resilience of seafarers as they have faced inability to conduct the crew changes or to be repatriated, lack of access to medical care, personal protective equipment, and denial of shore leave. All as a result of well-intended efforts to protect public health and safety, but with overly restricted consequences to shipping and seafarers. Despite all these challenges, seafarers have stayed on the job 24/7. IMO has worked with the member state, trade union, seafarers' welfare organizations, shipping industry, and other UN agencies to find the solutions to these problems. I have been urging all IMO member governments to recognize seafarers as a key workers. Seafarers' work is unique and essential. Seafarers are on the front line in this global fight. They deserve our appreciation and also need quick and decisive humanitarian action from governments, not just during this pandemic, but at all times. That's why our 2020 campaign theme is seafarers are key workers.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Fatin Syahira binti Suhaimi, berpangkat sebagai Second Officer DPO di salah sebuah kapal offshore di Malaysia. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Laut Malaysia di atas penajaan bisnes wakil WPPL untuk Combined Class and Limited Trade Voyage intake Jun 2019. Dan saya juga berharap semoga Jabatan Laut memberi lebih banyak peluang kepada pelaut Malaysia untuk menerima bisnes wak ini. Semoga pelaut Malaysia dan pelaut wanita Malaysia terutamanya akan lebih terinspirasi dan berjaya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam pengakap. Saya Kasih Arizlana Azhar, ikon Perintis Muda Pengakap Laut 2019. Terima kasih yang tidak terhingga saya ucapkan kepada Jabatan Laut Malaysia dan Kumpulan Wang Pusat Perdagangan Laut atas anugerah ikon Perintis Muda Pengakap Laut yang diberikan kepada saya. Sempena Hari Pelaut 2020 yang bertemakan Seafarers are Key Workers, selamat Hari Pelaut kepada semua para pelaut walau di mana anda berada. Please stay safe and stay strong. Thank you so much for your hard work. Bye-bye! To take to keep the economy humming through shipping. Happy Seafarers Day from all of us at Putri Zamrud Satu. Yeah.
mengucapkan Selamat Hari Pelaut Sedunia. Selamat Pelaut.
raise the awareness atas kerja-kerja seafarer yang telah lakukan ketika musim pandemik, dan untuk berterima kasih pada contribution-contribution yang telah diberikan ketika waktu pandemik. Kempen ini juga adalah untuk kita nak encourage people untuk treat kita punya seafarer ni dengan respect dan dignity. Good work, kerja-kerja yang mereka telah lakukan ketika pandemik ni bagi meneruskan supply chain dalam global kita. Okay? So, itu sedikit sebanyak tentang sejarah Day of the Seafarer ataupun DOTS yang some of us akan panggil. So, seperti yang telah diperkenalkan oleh Tuan MC, kita ada tiga panel kita. Kita ada Captain Nazri. Saya rasa semua orang yang sedang menonton akan kenal Captain Nazri ni. Captain Nazri ni orangnya memang dia sendiri seorang pelaut, and dia punya tugas di Jabatan Laut ni pun adalah untuk membantu pembangunan pelaut kita dan juga perkapalan. Jadi kita ada Captain Zuradi. Captain Zuradi merupakan salah seorang senior dalam industri perkapalan kita, and currently beliau merupakan presiden untuk IKMAL, iaitu Iktisas Kelautan Malaysia, ataupun dalam bahasa Inggeris Association of Malaysia's Maritime Professional. Panel ketiga kita merupakan Encik Asamuddin Ahmad. Encik Asamuddin Ahmad merupakan setiausaha agong untuk NUSPM, iaitu National Union of Seafarers for Peninsular Malaysia, ataupun Kesatuan Kebangsaan Pelaut Semenanjung Malaysia. Jadi kita ada tiga panelis yang sangat berpengalaman untuk dialog kita hari ini, iaitu bertajuk Pandemik dan Pelaut. Okay, so macam saya cakap, event ni santai. So kalau siapa-siapa nak mencelah ketika salah seorang panel nak bercakap tu pun, kita open lah, ya. Yeah? Okay, soalan pertama yang saya, bukan saya sendiri buat soalan ni, saya dapatkan daripada survey-survey yang kita buat sebelum hari ni. So soalan pertama saya ajukan kepada Captain Nazri. Captain Nazri Abu Hassan, ya. So Cap, lebih 80% perdagangan global adalah melalui pengangkutan laut. Ini IMO, Director General pun kita dah cerita tadi. So MMD ataupun Jabatan Laut telah memainkan peranan yang penting untuk memastikan rantaian bekalan ataupun supply chain kita melalui perairan Malaysia kurang terjejas oleh faktor-faktor yang diberikan oleh pandemik COVID-19. So, kita nak minta penjelasan sikit atau boleh berkongsi apa tindakan Jabatan Laut yang telah dilakukan bagi membantu industri perkapalan kita, dan bagaimana tindakan tersebut berjaya membantu pelaut-pelaut Malaysia untuk mempunyai job security ketika waktu pandemik ini. So, saya pass to Cap kalau ada. Okay, terima kasih Saudara Faizal. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Pelaut kepada pelaut di mana saja berada, kan. Seperti saya pun sebagai seorang bekas pelaut dan masih lagi menjaga hal-hal berkaitan dengan pelaut. Jadi memang terlibat secara langsunglah dengan pelaut dan juga penganjuran Hari Pelaut. Jadi alhamdulillah pada tahun ini dah kali yang ke-10 kita menyambut DOTS, Day of the Seafarers. Jadi balik pada soalan Encik Faizal tadi, seperti yang sedia maklum, memanglah Jabatan Laut ni adalah salah satu jabatan yang penting ataupun competent authority yang terlibat dengan hal-hal pengurusan dan hal ehwal pelaut dan juga perkapalan. Okey. Jadi kalau tengok dari segi sumbangan maritime services ni dalam perkhidmatan trading dunia, kan, 80% is carried by sea transportation. Jadi memang banyak kesan dan juga banyak juga dia punya challenges dan juga banyak juga dia punya peluang yang berkaitan dengan industri pelaut ni. Untuk makluman, yang bila kita Jabatan Laut menyokong juga berhubung dengan perintah kawalan
penyakit berhubung dengan COVID-19, yang mana pada 18 Mac kita telah mengapa kerajaan telah melancarkan ataupun telah melaksanakan PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. Jadi memang ramai yang terkesan dengan langkah-langkah kawalan itu. Tapi dalam masa yang sama, seperti yang kita maklum, kalau tengok dari segi industri perkapalan ni, dia adalah tiga badan ataupun tiga parti yang begitu sinonim dengan aktiviti perkapalan. Terutama kita ada regulators. Hello. Regulators ni dikatakan kerajaan ataupun jabatan laut lah. Okay. Kita juga. Minta maaf sikit kesilapan teknikal. Dan kita juga ada satu lagi parti, iaitu ship owner, okay? Ataupun kita panggil syarikat perkapalan. Dan juga yang ketiga yang begitu penting sekali adalah berkaitan dengan pelaut. Ini adalah parti yang ketiga, pelaut. Jadi bila mengatakan yang berhubung dengan sumbangan ataupun atau langkah-langkah jabatan laut untuk memastikan perjalanan ataupun kegiatan ekonomi berjalan langsung, memang kita ada mengamalkan langkah pengawalan pergerakan. Tapi dalam masa yang sama, kalau tengok daripada kempen pada tahun ini 2020, Seafarers are Key Workers, memang selaras dengan ataupun memang nampak dia punya tajuk itu atau kempen itu sesuai, kerana sepanjang COVID-19, penularan COVID-19 ni, memang nampak yang kita perlukan bahan-bahan penting, contoh macam bekalan perubatan, okey, bekalan makanan dan juga bekalan bahan bakar ataupun minyak, yang mana seperti tadilah 80% of the world trade carried by the sea transportation, memang penting. Jadi sejak kawalan pergerakan ni dilaksanakan, terdapat jugalah ada masalah ataupun cabaran. Contohnya yang paling terkesan adalah berkaitan dengan memang seafarers are key workers, tapi dalam masa yang sama seafarers juga terkesan dengan kawalan pergerakan ini, di mana pergerakan sign on dan sign off adalah terhad kerana untuk mengawal penularan COVID-19 ini. Untuk makluman, ini bukanlah satu langkah di Malaysia saja, kan? Ini adalah langkah satu dunia. Itu yang bila adanya masalah macam ni, kan? Bagus ketiga-tiga parti tadi, yang ship owner, regulator dan juga seafarers, boleh duduk bincang dan kita boleh rangka apa langkah seterusnya untuk mengatasi dan juga mengambil peluang. Sekiranya terdapat ada masalah, contoh macam tak boleh pergerakan keluar masuk warga asing ataupun pelaut asing dalam perairan kita, kita boleh gunakan local content ataupun this is the time yang kita boleh buat resetting kita punya cara sign on, sign off, kita improve dia punya efficiency, yang mana kita juga ada mendapat kerjasama yang baik dengan lain-lain jabatan kerajaan seperti KKM, Kementerian Kesihatan dan Jabatan Immigration Malaysia, okay, untuk memastikan pergerakan ataupun sign on and sign off pelaut ni semua berjalan dalam keadaan lancar. Jadi itulah bagusnya bila ada punya masalah je ni, nampak ada kerjasama antara ketiga-tiga jabatan, okay, untuk memastikan pergerakan pelaut Malaysia ni terjamin dan juga selamat. Okay, jadi since kita punya negara ni tertutup daripada pelaut untuk bergerak keluar masuk sebelum ni, kan? Jadi adakah ini telah memberi sedikit impak kepada pelaut-pelaut Malaysia untuk menaiki kapal-kapal yang sebelum ni tak dapat diorang cuba nak naik tu?
daripada rekod Jabatan Laut, adakah nampak pertambahan pelaut Malaysia berjaya menaiki kapal-kapal? Okey, setuju dengan apa soalan Cik Faizal tu. Seperti saya sebut tadi, dalam masa yang sama kita ada cabaran dan juga timbul peluang. Kalau untuk tengok, this is masalah global lah. Kalau kita baca dalam apa dalam BIMCO ataupun ICS punya laporan, International apa Chamber of Shipping, dia ada menyebut yang berkaitan dengan lain-lain negara pun hadapi masalah yang sama. Contoh Filipina, they having difficulty untuk menghantar keluar. Menghantar keluar pelaut-pelaut dia. Dan kita juga, untuk makluman, kita banyak bergantung juga kepada pelaut-pelaut asing. Okey. Sekarang adalah bila pelaut-pelaut asing tak boleh masuk, jadi peluang untuk kerjaya untuk pelaut Malaysia tu saya nampak bertambah. Memang akan bertambah. Tapi dalam masa yang sama, perlu ada kolaborasi antara tiga parti tadi. The regulators, the ship owners dan juga the seafarers untuk sentiasa bersedia untuk mengambil alih. Okey, ada peluang-peluang yang ada ni. Itulah saya rasa macam untuk tambahan untuk pusat latihan maritim. ILM, Institut Latihan Maritim juga berperanan untuk memastikan kursus-kursus yang berkaitan dengan pengeluaran sijil kompetensi ini berterus atau berjalan. This is saya nampak ada kolaborasi antara Jabatan Laut dan juga dengan industri atau lain-lain stakeholders macam pusat latihan, yang mana kita membenarkan latihan PDT, pembelajaran dalam talian. Okay. Bagus, nampak ada masalah, tapi bila ada masalah kita cari solution dan kita nampak alternatif lain yang kita boleh guna pakai untuk memastikan objektif jabatan atau objektif ini tercapai. Okey, terima kasih. Memang betul, untuk yang tidak mengetahui, Jabatan Laut memang memberi banyak kelonggaran dalam memastikan pelaut-pelaut Malaysia ready to sail. Meaning that kalau sertifikasi-sertifikasi yang diperlukan untuk menaiki kapal hampir ataupun sudah tamat tempoh, Jabatan Laut juga memberikan sedikit extension of validity kerana kita tak ada training center ataupun kita tak boleh buat classroom training untuk pelaut-pelaut kita untuk meneruskan sijil tamat tempoh sijil tersebut. Dan selepas extension itu diberikan, Jabatan Laut telah memberikan kelonggaran juga, ataupun bukan kelonggaran, lebih kepada satu advance instruction untuk membenarkan kita melakukan training STCLW online. Jadi ini adalah tindakan-tindakan daripada Jabatan Laut untuk bantu pelaut-pelaut kita meneruskan pekerjaan di atas laut dan memberi job security kepada pelaut-pelaut kita untuk memenuhi keperluan daripada kapal-kapal yang berada di Malaysia ketika waktu PKP. Okey. So, terima kasih Kapten Nazri. Jadi saya ada lagi soalan, tapi kita akan tambah ketika Q&A nanti. Jadi panel kedua saya akan meneruskan ialah dengan Encik Asamuddin daripada NUSPM. So NUSPM merupakan sebuah kesatuan ataupun union di Malaysia untuk Seafarer of Peninsular Malaysia. Jadi maybe saya just mula dengan Encik Asamuddin boleh terangkan kepada saya, sebab setahu saya daripada research yang saya buat, NUSPM telah menerima sebanyak 1,000 orang ahli lebih kurang semenjak permulaan inception daripada tahun 1996. Jadi, Cik Asamuddin akan terangkan juga sedikit sebanyak tentang NUSPM sambil menjawab soalan yang saya dapat daripada panel. So, sebagai sebuah union, bagaimanakah request ataupun komplain yang datang daripada ahli ataupun pelaut-pelaut lain yang mungkin telah terjejas disebabkan impak kepada pemilik kapal, impak bisnes, tapi menyebabkan mereka sama ada gajinya dipotong ataupun welfare di kapal tidak dijaga, provision tak ada, shore leave tak ada, benda-benda macam tu. Boleh tak cerita kat saya macam mana komplain-komplain yang diterima macam ni,
NUSPM telah ambil action supaya boleh berkongsi dengan kita punya tujuan NUSPM terbina dan apa impact NUSPM telah berikan kepada pelaut-pelaut kita. Assalamualaikum dan selamat petang. Terima kasih kepada moderator Encik Faizal Muhammad Rostam daripada MC. Dan rakan-rakan yang diraikan, Kapten Nazri Abu Hassan, Karah PPP JLN, Presiden Iqmal, Kapten Zuhaidi bin Zainal Abidin. Boleh dikatakan daripada penubuhan NUSPM daripada tahun 1996 sehingga sekarang, masih ramai yang tidak mengetahui tentang NUSPM. Kalau kebanyakan pelaut bila disoal ataupun diajukan tentang NUSPM, kebanyakannya boleh dikatakan tidak tahu. Sebelum itu, saya bagi pihak NUSPM mengucapkan berbesar hati kerana dapat bersama-sama dalam program ini lah. Sejak daripada pandemik COVID-19 mulai Mac, kita dah mendapat banyak pertanyaan, banyak komplain berkenaan dengan tiada tentang kebajikan. Kebanyakan tentang kebajikan dari segi gaji dan juga bekalan makanan. Daripada bulan Mac hingga sekarang, semenjak mula MCO lah, sejak daripada pandemik COVID ini, banyak dah aduan-aduan yang kita ada. Daripada bulan Mac, kita dah menerima banyak komplain daripada pelaut-pelaut berkenaan dengan masalah-masalah yang mereka hadapi semasa mereka bertugas ataupun yang mana yang sign off. Daripada komplain-komplain itu, kita dah ambil tindakan seperti gaji yang tidak dibayar dan tidak mengikut perjanjian, tidak dapat sign off, makanan yang tidak mencukupi, tiada bekalan makanan, anak kapal dibuli oleh pegawai atasan dan rakan-rakan, kondisi dan suasana dalam kapal yang segala kekurangan. Daripada tindakan itu, apa yang kita dah ambil? Kita telah memberi bantuan ini mengikut apa yang keperluan yang kita boleh beri. Contohnya macam kru terpaksa bayar untuk ujian COVID-19 yang mahal. Jadi kita minta cadangkan daripada JLM untuk dapat mengeluarkan satu arahan berkenaan dengan kos bayaran untuk saringan ini dibayar oleh pihak majikan lah, bukan oleh pelaut itu sendiri lah. Jadi ini agak-agak berapa komplain ataupun boleh berkongsi yang kita tak berapa? Sama ada pelaut sendiri ataupun melalui yang disalurkan pada NUSPM. Number lah, lebih kurang berapa ini? Buat masa sekarang daripada bantuan yang kita telah berikan kepada pelaut-pelaut lebih kurang dalam 200 orang. Daripada segi bantuan kewangan lah. Bantuan kewangan. Dan 200 orang ini mereka tak semestinya ahli NUSPM, betul? Tidak. Kalau mengikut apa bantuan yang kita berikan ni, bukan sahaja daripada ahli NUSPM ni, sebenarnya kita bagi sama rata kepada pelaut-pelaut. Semua sekali. Jadi objektif NUSPM untuk membantu ni bukan hanya untuk ahli-ahli tetapi kepada semua pelaut.
tak kira Malaysia ataupun bukan Malaysia, betul? Okey, sebenarnya disebabkan NSPM ni masih lagi ramai yang tidak mengetahui, pelaut-pelaut masih tidak ramai mengetahui. Jadi kita daripada segi orang kata ahli jawatankuasa ataupun exco kita dah berbincang dan kita membuka daripada segi bantuan ni kepada semua pelaut. Okey. Okey, terima kasih. Jadi bagi yang belum mengetahui apa fungsi NUSPM, nanti kita akan bagi kesempatan untuk Cik Asamuddin untuk memberikan sedikit pengenalan kepada NUSPM. Jadi kita, mana pelaut-pelaut yang masih beraktif, tolonglah kita sama-sama memajukan union yang ada untuk membantu pelaut-pelaut yang lain di Malaysia juga. Okey, jadi penyelesaian, just a quick one, penyelesaian yang NUSPM dah lakukan untuk pelaut-pelaut ni semua, adakah Cik Asamuddin rasa ini boleh menjadikan satu batu loncatan untuk NUSPM mendapatkan lebih lebih registration ataupun lebih support daripada pelaut untuk join NUSPM dengan aktiviti-aktiviti yang NUSPM dah buat terhadap bangsa-bangsa yang terlibat atas kapal yang di taman tempoh pandemik? Okey, terima kasih. Okey, sekejap. Mike. Okey. Dengan pandemik COVID-19 yang dah berlaku ni, inilah mungkin salah satu masa untuk kita buka ruang kepada bagilah 5-6 mic pun tak apa. Okey, kita daripada kami daripada NUSPM memang berharap dengan selepas ini, selepas COVID-19, semua pelaut-pelaut yang sama ada di, kebanyakan di Malaysia lah, kita berharap dapat bersama-sama di dalam NUSPM untuk menjaga hak-hak berkaitan dengan pelaut. Diharap dengan cara ini NUSPM dapat lagi lebih dapat lagi membantu dan juga menjaga kepentingan-kepentingan pelaut lah. Okey. Okey, terima kasih. Terima kasih Cik Asamuddin. Okey. So saya percaya union ada satu solution kepada masalah pelaut-pelaut di serata dunia. Jadi kita harap akan ada follow up lah dalam dengan pihak NUSPM dengan industri selepas ini, ya. Okey, untuk panel terakhir kita, yang paling senior lah dekat sini, ya. Captain Zuradi Zainal Abidin daripada Ikmal. Pertama sekali, on behalf of everybody here, kami nak mengucapkan tahniah kepada Ikmal kerana telah berjaya membantu ahli-ahli Ikmal dengan pemberian bantuan kecemasan bagi mereka yang terjejas dengan masalah kewangan akibat COVID-19 ni. So, kita amat appreciate Ikmal punya proactive action untuk membantu ahli-ahli, which is also pelaut, profesional, dalam menangani masalah kewangan ketika pandemik COVID-19. So, soalan dia yang saya ada di sini. So, seperti mana yang kita tahulah kan, most of the seafarer sekarang yang on board ketika time MCO ni, dia terpaksa extend contract. I've seen some videos tunjuk dia celebrating 1 tahun punya anniversary atas kapal. Tapi bukan Malaysia lah, Alhamdulillah. Tak dapat nak turun. Jadi mungkin disebabkan itu juga, pelaut-pelaut yang patut nak naik menggantikan pelaut-pelaut yang dah overdue ni pun bermasalah di darat sementara menunggu in terms of job security, financial apa semua. So semua ni is one part of mental health. Okay? Jadi as a professional body macam Ikmal, I guess you have done all the studies, you have done the research tentang effect pada pegawai-pegawai ataupun pelaut-pelaut kita in general. Boleh tak Cap share dengan kita what is the mental illness, not sorry mental illness lah, mental health punya effect kepada daripada COVID ni kepada pelaut-pelaut kita yang ada kat sini?
Okay. Terima kasih, Saudara Faizal. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Rakan-rakan panel dan semua tuan-tuan dan puan-puan. Pertama sekali, saya bagi pihak Iqmal mengucapkan ribuan terima kasih kepada organizer kerana menjemput Iqmal untuk menyertai panelis dalam sesi dialog santai ini. Sempena hari Day of Seafarers atau Hari Pelaut sedunia. Dan bagi pihak Iqmal, saya sekali lagi ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Pelaut lah. Happy Day of Seafarers kepada semua pelaut-pelaut yang mana anda semua telah diiktiraf pada hari ini oleh IMO sebagai seafarers, key workers. Namun pengiktirafan itu saya rasa bertepatanlah dengan keadaan kita sekarang. Tapi saya ingin jelaskan di sini sebelum saya pergi kepada isu mental ini. Saya ingin nyatakan juga di sini apa yang Iqmal telah lakukan sepanjang kita perintah PKP dan juga 1-2. Ya. Dan dari mula lagi kalau kita tengok Iqmal ni memang kita tumpukan kepada kebajikan ahli pelaut semua, yang mana Iqmal sebagai satu badan mewakili pelaut termasuk juga dengan HPM. Okay. Ya, Iqmal dan HPM ialah sebagai Seafarers Organization yang dilantik oleh Jabatan Laut. Jadi kami juga bekerja keras untuk memastikan kebajikan ahli-ahli pelaut kita dijaga. Ya, sepanjang tempoh PKP mengenai COVID ini. Dan Iqmal telah banyak kita terima permohonan bantuan lah kepada ahli-ahli yang terjejas, yang tertekan. Jadi kita ambil pendekatan di sini bahawa apa yang kita lalui sekarang ini ialah satu yang unprecedented. Ya, COVID-19 ini yang satu yang yang baru yang tak pernah kita alami. Walaupun dari segi pandemik yang lepas-lepas yang kita telah alami seperti SARS, MERS-CoV dan lain-lain, ya. Yang COVID-19 ini yang paling teruk. Yang menjejaskan bukan setakat Malaysia, seluruh dunia yang dijangkiti oleh COVID ini, dan termasuk juga bukan sekadar ekonomi, bukan sekadar kesihatan rakyat, dan juga dari segi keselamatan, ya, di mana kalau kita tengok pada peringkat permulaan ni, COVID ini dibawa masuk dari luar. Bukan dia berasal dari dalam negara. Okey, jadi bila kita tengok ke situ, bila tempoh PKP dijalankan, pelaut-pelaut ini ialah satu kumpulan yang kita kata yang kita kata yang the most resilient group of people lah, ya, yang memang dapat tahanan tekan atau tahanan dia orang tu memang kuat. Tetapi bila tempoh PKP ini dikenakan bagi mereka-mereka yang telah berkhidmat atas kapal yang dah habis, ada yang dah hampir habis tempoh ataupun dah habis tempoh perkhidmatan atas kapal, kan, kontrak atas kapalnya, mengikut lockdown PKP itu, kita tidak dibenarkan ada sign on sign off, tidak dibenarkan ada crew change di pelabuhan-pelabuhan. Jadi ini akan menambahkan kesengsaraan pelaut di laut, di kapal, di mana mereka yang sepatutnya balik bercuti untuk kembali kepada keluarga masing-masing rasa tertekanlah, ya. Yeah. Dan juga kalau kita tengok apa yang bantuan yang dipohon oleh ahli-ahli Iqmal, ada juga yang memerlukan bantuan kewangan, di mana bila tidak ada sign on sign off, mereka pelaut-pelaut ini yang telah di darat, yang dah lama di darat, sudah kehabisan kewangan,
ya, yang tak ada punca kewangan selain daripada naik kapal bekerja kapal. Kerana dia kerja kontrak, ya, bukan dia bila dia duduk rumah habis kontrak dia di kapal, dia tak ada mata pencarian. Okey, jadi bantuan yang mereka perlukan kebanyakan dari segi kewangan, dan juga ada juga bantuan dari segi bantuan pelepasan dari segi beberapa kita kata syarat-syarat seperti mereka yang telah dalam mengikuti kursus, okay, COC, dan yang bila PKP dikenakan mereka tak dapat meneruskan pelajaran mereka. Jadi untuk isu itu, Iqbal pertama sekali dah ambil beberapa tindakan untuk membantu pelaut-pelaut yang memerlukan kewangan, dan setakat ini kita telah membantu sebanyak seramai 16 orang pelaut dari segi kewangan, dan juga kita membantu pelaut-pelaut dengan ada isu-isu lain ni dengan dari segi sign on sign off. Kita juga ada buat satu appeal lah kepada jabatan-jabatan yang tertentu untuk dibenarkan pelaut Malaysia ini dibenarkan sign off dan juga sign on penggantian kru dan lain. Okey. Okay. Jadi kalau itu dapat kita dapat melaksanakan apa tu tanggungjawab itu dengan memanjangkan appeal kita kepada jabatan tertentu. Jadi saya ingin bagi pihak Iqmal mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Laut, MOT, Jabatan Immigration dan juga KKM yang telah memberi SOP yang membenarkan pelaut-pelaut ini, dan sebagai macam semalam telah diumumkan oleh Menteri Tahanan yang sekarang ini, walaupun kru pelaut-pelaut luar pun telah dibenarkan untuk sign on dan sign off. Jadi okey, saya nak bangkit balik kepada isu mental health illness ni. Bila kalau kita tengok pelaut bila dah di kapal, ada yang sampai sambut anniversary satu tahun di atas kapal. Kita kena bayangkan bila dia orang pelaut-pelaut ini di kapal, mereka telah meninggalkan keluarga mereka, kalau kata setahun dah setahun keluarga mereka. Kalau dia isteri dia dan anaknya ditinggalkan, isterinya telah mengambil alih sebagai ketua keluarga. Okay. Ya. Jadi kita boleh bayangkan masalah pelaut ketika PKP ini dikenakan. Masalah isteri dengan anak-anaknya nak menguruskan keluarga tanpa suami untuk pengurusan makanan, dan juga ada timbul lagi masalah-masalah rumah seperti bumbung bocor ke, pipe sumbat ke. Jadi masalah ini telah ditanggung atau diambil oleh isteri pelaut tersebut. Dan bila ada kesempatan si suami ini menelpon isteri di rumah, benda-benda ini akan diceritakan oleh isteri. Ini dia tak ada tempat siapa dia nak mengadu, dia akan mengadu kepada suaminya. Dan kita boleh bayangkan tekanan suami di atas kapal itu. Ya, bila seorang suami yang dah kata apa bertanggungjawab atas keluarganya tak dapat melaksanakan tanggungjawabnya, dia akan jadi added pressure kepada pelaut di atas kapal. Dan juga selain daripada itu, kita tengok lagi faktor-faktor tekanan kepada pelaut bila di atas kapal. Dia ada banyak lagi kan, ada saya nak sambung atas ini, boleh kita sambung ujang ya. Kerana kalau kita tengok keadaan kapal bila dia bekerja di atas kapal selama kata-kata 4 bulan atau 5 bulan atau 6 bulan. Ya. Kerja-kerja di kapal ni menggunakan fizikal. Banyak fizikal dan juga mental. Kerana bila dia bertugas di atas kapal, kebanyakan tugasan mereka berbentuk kerja shift. Yeah. Ya. So, bila dia habis shift bekerja, dia akan letih dan dia akan masuk bilik kabin masing-masing dan berehat. Jadi bila suasana begini berterusan beberapa bulan, dia tak ada langsung social interaction antara kru-kru kapal atau kapal tu, dan mereka dah mengambil kata apa pendekatan bersendirian. Ya, ini adalah satu faktor lagi di mana akan menjana kepada kesihatan mental dia orang. Ya. Dan kalau kita tengok
kalau dari segi mental health atau mental illness ataupun kita kata kalau mental tu rasa-rasa teruk sikit lah, kita kata psychological help kita kata atas pelaut-pelaut di kapal ni, kita tengok apa saya kata tadi, pelaut ini sebagai satu kumpulan yang kita kata mungkin ketahanan mental yang kuat, tetapi bila diliputi oleh masalah emosi dan juga masalah stres dengan keluarga, masalah keluarga, masalah kewangan yang dalam ini, dia tak dapat, tak mampu untuk menguruskan masalah itu seorang diri di atas kapal jauh daripada keluarga. Jadi kalau kita tengok permasalahan ini akan berpanjangan di mana dia akan jadi sampai dia tak boleh manage dia punya anxiety dia. Kan? Itu yang akan merangkumi kepada keadaan yang lebih tidak sihat, dan ramai yang kita kata dah kita tengok dalam 2 tahun lepas pun kita dah ada kes-kes di mana pelaut macam mati terkejut. Ya, declare sebagai mati terkejut atas kapal. Jadi kita tidak ada statistik sebenarnya di negara kita apa yang sebabnya berlaku kematian mengejut ini, seperti menggantung diri di engine room dan sebagainya. Kita tak tahu apa sebab dia. Ya. Jadi kalau kita tengok pendekatan mental illness ni, sebelum ni kita kata tak ada orang yang suka bercakap tentang ini. Dia dinampak sebagai satu tabu. Tabu yang orang tak suka berbincang. Tetapi keadaan sekarang ni kita mimpi saudara moderator pun bertanya tentang mental illness. Jadi benda ini sekarang telah dibincangkan. Ikmal memang sebenarnya dah merancang untuk adakan satu seminar on mental health of seafarers pada tahun ini. Tetapi memandangkan COVID ini, kita tak dibenarkan mengadakan satu seminar atau conference untuk peserta yang ramai. Jadi kita tangguhkan dulu hasrat kita untuk menganjurkan seminar seafarers mental health. Jadi kita tengok keadaan sekarang. Saya ada satu laporan di mana daripada UK Chamber of Shipping, dia mengatakan suicide now is the most cause of death at sea. Yeah, where 15.3% of all death at sea attributed to suicide. This is a report by WHO 2019. Yeah. Di mana kajian itu dibuat oleh UK Chamber of Shipping. Jadi kalau kita tengok statistik ini, ya, betul, laporan ini ialah satu yang keadaan yang merisaukan. Yeah, yeah. Merisaukan di mana kita terpaksa mengambil satu pendekatan di mana semua agensi ataupun semua organisasi yang terlibat dalam pelaut ini kenalah orang kata apa, ambil satu-satu concerted effort untuk mengendalikan ataupun menguruskan masalah mental di kapal ini. Kalau kita tengok walaupun 15.3%, saya rasa kalau ikut jumlah pelaut dunia ini memang agak tinggi. Ya, ialah satu keadaan yang kita tak boleh biarkan dia berlarut, dan satu tindakan perlu kita ambil, satu cara mengkumi semua yang terlibat. Shipping company, seafarer organisation, jabatan laut dan juga jabatan sumber manusia dan sebagainya. Dan untuk kita adakan satu study, kita perlu adakan satu study apakah punca-punca lain yang boleh menyebabkan seorang pelaut itu mempunyai penyakit ataupun masalah mental ni. Okay. Ya, itu saja. Okay, alright, terima kasih. So pencerahan tentang mental illness di kalangan pelaut ni diperlukan in terms of awareness. Jadi kita harap sama ada authority macam Jabatan Laut ke ataupun Human Resource Ministry ke boleh boleh acknowledge yang pelaut kita ni mempunyai high risk of mental health illness jika tidak diperkenalkan simptom-simptom ni perlulah di apa orang kata, mestilah pelaut kita ni ataupun company-company kita boleh detect this kind of symptom before it goes sampai ke suicide case apa semua ni. Jadi kita harap maybe Jabatan Laut akan jadi pelopor bersama dengan union kesatuan yang ada ni untuk create this awareness towards mental illness
yang actually pun globally kebanyakan negara memang tengah conduct the studies and to create awareness kepada pelaut-pelautnya, and kita harap kat Malaysia ni pun kita dapat menaikkan awareness tentang mental illness so that kita tak perlulah masuk dalam statistik 15%. 15% ke? Eh? 15% daripada global seafarer yang ada. Jadi, it is very critical. Lagi-lagi time PKP ni, MCO yang tak boleh, nak turun shore leave pun tak boleh. Jadi, kita harap benda ni dapat di-study lebih lah dari pihak Ikemal ke untuk tengok kalau kita boleh bawa ni ke atas, ke arah kementerian, bahagian kementerian. Okey? Boleh saya tambah? Boleh, boleh. Silakan. Okay, terima kasih Encik Faizal. Untuk makluman juga, bila ada COVID-19 kan, jadi kawalan apa sign on sign off tu adalah terhad kan. Jadi itu yang dalam mesyuarat KWPL pun ada menyatakan yang now is the time lah untuk kita employ more Malaysian. Maksudnya saya setuju lah dengan cara yang disyorkan oleh KWPL, yang mana the well-being of the seafarers tu is melalui employment. Okay. Sekarang macam yalah, mental illness ni satu hal, dalam masa sama dalam hal kebajikan pelaut, the best is apa to preserve dia punya well-being ni is through employment lah. True. Kita hargai sumbangan daripada pihak-pihak macam Ikmal ataupun and apa NUSSPM kan. Bagus bagi bantuan. Tapi macam kita yalah, cadangan kita lah, instead of kita bagi ikan, kita bagi dia joran dengan boat dengan enjin kali kita bagi. So maksudnya to for them to continuously apa, propel peacefully lah dalam this industry lah. Terima kasih. Okey. Itu tersangat-sangatlah setuju. Saya rasa semua viewers kita merangkumi pelaut-pelaut daripada Malaysia memang sangat-sangat setuju dengan pengesyoran daripada Jabatan Laut untuk memastikan pelaut Malaysia ni bagi pekerjaan. Itulah bantuan yang paling besar yang kita boleh tolong dalam industri ini, ialah memberikan pekerjaan kepada pelaut-pelaut Malaysia kita supaya tak perlulah kita nak salurkan bantuan kewangan jika mereka boleh mendapatkan kewangan tu melalui support daripada ship owner, ship industry, training center untuk membantu mereka menjadikan belayar ni, seafarer ni as a career progression. Okay. So saya dah habis soalan untuk tiga panel. Individual lah, saya dah utamakan authority untuk action yang telah diambil ketika PKP. Saya dah cakap dengan NUSPM untuk welfare kepada pelaut-pelaut. Dan saya dah cakap dengan Ikmal untuk mental illness, efek kepada PKP kepada pelaut-pelaut kita. Jadi sebelum kita buka session ni kepada Q&A daripada viewers, kita punya pelaut-pelaut tersayang yang ada di Facebook Live kita sekarang. So, maybe boleh bagi a simple brief take on new normal towards this industry in terms of your each organisation. Jabatan Laut new normal apa dia, Ikemal new normal apa yang boleh gunakan for your ahli, termasuk juga dengan NUSPM lah, dengan new normal yang kita selalu dengar, new normal ni. Maybe kita boleh start dengan siapa-siapa lah yang nak cakap dulu tentang new normal ni, apa yang you all organisasi tuan-tuan ni, apa yang dah dilakukan dalam bentuk new normal yang akan dijadikan something permanent ke apa lepas ni. Okay, terima kasih apa Cik Faizal. Kalau new norm ni, salah satu yang saya nampak dari segi inilah kolaborasi antara pusat latihan dan juga Jabatan Laut yang mengada membuat apa, pembelajaran melalui talian. Okay. Bagi saya itu pun salah satu apa, cara untuk pastikan kita dapat lebih ramai apa jaringan apa networking dalam pembelajaran untuk pelaut ni, dan dalam masa yang sama juga yang kita still apa keep safe dan keep clean kan. Saya rasa atas kapal tu sendiri bila dah ada kesedaran berhubung dengan penyerakan apa selamat ni kan, saya rasa memang dah jadi satu praktis sekarang ni, nampak masing-masing lebih berhati-hati dan setiap kerja tu mematuhi macam dia punya SOP kan. So saya nampak menambah baiklah dari segi praktis yang kita yang sedia ada ni tu.
So go okay. Digital, SOP, jarakan sosial, itulah eh. Okay. Kalau kita tengok apa yang semenjak COVID-19 ni, hashtag stay safe ni, ini adalah satu orang kata apa, tindakan yang menyedarkan semua orang supaya sentiasa berada dalam keadaan selamat. Tapi kalau kita tengok sekarang under normal baru ini, saya rasa kita terpaksa lagi hidup dalam normal baru ini untuk beberapa bulan ataupun mungkin tahun, di mana beberapa SOP baru perlu diadakan untuk kita bersama-sama mencegah penyakit COVID-19 ini supaya tidak berlarutan. Apa yang disarankan oleh Kapten Nazri tadi ialah itu dari segi pendekatan, dari segi latihan. Dan juga kita tengok dalam masa PKP ini pun banyak mesyuarat-mesyuarat ataupun semua pekerja-pekerja semua work from home dan masih lagi berurusan kerja dan boleh bekerja daripada rumah, bermesyuarat menggunakan Zoom meeting ke dan lain-lain dia punya meeting secara online. Ya, ini ialah satu akan jadi satu normal untuk beberapa bulan lagi sehingga kita dapat melawan COVID-19. Dan saya nak tekankan di sini untuk mengelakkan akan terus berlaku kepada mental well-being untuk pelaut ini. Satu pendekatan di mana apa yang Kapten Nazri kata tadi ialah segi employment. Ya, walaupun dalam norma baru ini dia bermula dari employment. Saya nak mencadang ni, saya punya personal opinion lah, supaya setiap syarikat yang ingin mengambil pelaut untuk bekerja mungkin boleh bermula dengan satu pendekatan dikenakan setiap pekerja itu sebagai macam satu psychometric test. Okay. Ya, psychometric test di mana boleh dia menilai lah tahap kesihatan mental seorang itu. Dan keduanya, lagi satu under normal baru untuk dalam masa COVID-19 ini supaya masih semua orang kena keep ke orang kata apa safe penjarakan selamat ni. Tapi tak akan dapat dikenakan kapal sebab kapal memang orang tak ramai atas kapal pun. Dan mesra semua di dalam bilik masing-masing dan makan dalam mungkin time makan saja yang berjumpa. Saya ingin sarankan begini, di mana senior officers atas kapal tu bila mereka sedar ada kalangan pelaut di atas kapal itu mempunyai tanda-tanda kemurungan, mereka haruslah buat laporan kepada syarikat mereka bekerja dan ataupun ke mana-mana badan yang boleh dapat membantu. Dan juga saya satu lagi nak sarankan di mana belum ada dibuat lagi di Malaysia ni penggunaan pakar-pakar psikiatris. Ya, apabila dapat laporan daripada kapal di mana ada 2-3 pelaut ini mempunyai pengalaman ada mengalami kemurungan ini dan bila sampai ke pelabuhan yang dituju tu, mungkin seorang pegawai sekretari datang melawat kapal dan berjumpa dengan pelaut-pelaut yang mempunyai tanda-tanda gini. Okay. Supaya dia tidak berlarutan sampai ke bunuh diri dan sebagainya. Terima kasih. Okey, terima kasih. Cik Asamuddin. Okey, bagi pihak News PM untuk new normal ni kita menyediakan platform yang dekat dengan hati dan pelaut-pelaut boleh menghubungi kita atau berinteraksi dengan kita melalui email, WhatsApp ataupun daripada online apa website kita. Itu cara yang mudahlah untuk dia orang hubungi kita. Okey. Macam mana bantuan pada ahli-ahli ataupun pelaut-pelaut yang maybe disebabkan oleh penjarakan sosial ataupun new normal ni, ada tak idea yang NUSPM boleh berkongsi dengan viewers kita macam mana you all nak tolong pelaut dengan restriction yang ada dalam tempoh PKP ataupun
masa kalau berpanjangan lah COVID-19 punya pandemik ni? Daripada untuk pihak NSPM, kita lebih fokus kepada bantuan daripada segi kebajikan lah. Kebajikan. Jadi melalui apa media-media yang kita ada, melalui email, WhatsApp atau apa sajalah media yang kita ada. Jadi pelaut-pelaut dapat terus berhubung dengan kita, dan daripada situ apa-apa saja permasalahan, sama ada permasalahan daripada saja daripada segi individu ataupun berkenaan dengan syarikat-syarikat, jadi kita dapat cuba untuk menyelesaikan masalah itulah. Okey. So saya harapkan kesemua panel macam NUSPM, Iqmal, even Jabatan Laut maybe boleh buka ruang untuk pelaut-pelaut yang mempunyai masalah untuk berkomunikasi, create macam online portal yang mereka boleh just put up comments ataupun soalan, supaya ataupun video call punya session, so that kita boleh kita sebagai pelaut-pelaut tahu yang kita ada akses kepada authority, kita ada akses kepada organisasi union, association ni yang boleh tolong kita bila-bila. Jadi itu harapan yang saya boleh bagi untuk pelaut-pelaut kita, supaya mereka tidak rasa susah nak communicate dengan orang-orang yang boleh memberi bantuan. So that's a new normal yang kita harap boleh menjadikan satu platform daripada organisasi yang ada. Saya ingin tambah di mana Iqmal, setakat ini kita menerima aduan-aduan pada pelaut yang punya masalah melalui Iqmal punya email dan juga Facebook Iqmal. Ini adalah satu platform yang kita kata vehicle yang selalu kita dapat rungutan ataupun komplain daripada pelaut-pelaut yang melalui Facebook. Dan saya apa yang kata-kata tadi, Iqmal memang tumpu kepada kebajikan pelaut. Selain daripada kita bagi bantuan kewangan emergency assistant tu, kita Iqmal juga menyediakan Seafarers Education Fund, di mana kita setiap tahun kita ada allocation untuk kita berikan dalam bentuk kewangan yang kita buka kepada semua ahli untuk memohon, dan semalam saja kita dah bagi kepada 6 orang ahli yang telah diluluskan. Dan juga Iqmal juga untuk menjaga kebajikan pelaut ini, sebab pelaut ini bila dia orang atas kapal, kebajikan mereka dijaga oleh syarikat yang dia bekerja. Okay. Tetapi tidak bila dia orang balik. Betul. Ya. Yeah? So jadi Iqmal mempunyai pendekatan pendekatan yang kita adakan satu grup personal insurance. Aha. Kepada semua ahli yang coverage-nya kepada semua ahli yang bila sign off cover dalam bentuk injury ataupun disability ataupun death. Kita bagi insurance cover itu sebanyak RM50,000 lah. Okay. Kalau in case of death or permanent disability. Okay. Dan itu ialah satu pendekatan lagi. Dan Iqmal masih lagi membantu pelaut-pelaut yang juga ada yang ditinggalkan di kapal, tak bayar gaji. Dan itu apa yang Iqmal dapat buat setakat ini, kita akan berhubung terus dengan syarikat yang bekerja. Apabila kita tak dapat nak reconcile dengan syarikat itu, baru kita serahkan kepada pihak Jabatan Laut lah. Okay. Ya, mana kita bila sampai ke peringkat authority yang nak kena campur tangan, kita serahkan kepada Jabatan Laut. Tapi setakat mana yang kita boleh uruskan dengan syarikat kapalan itu, kita akan buat okay. Dulu. Ya. Ya. Boleh. Terima kasih Kapten Zuhaidi. Jadi untuk yang ingin mengetahui lebih lanjut tentang fungsi-fungsi Iqmal, fungsi-fungsi NUSPM, boleh direct contact mereka melalui, you boleh carilah dekat Google, website ada, Facebook ada, so kita boleh continue discussion dengan individual semua. Okay, so kita dah dapat tiga soalan yang paling banyak kita terima daripada viewers kita. Jadi ada soalan ni yang telah dijawab, tapi saya just akan berkongsi dengan panel. Jadi soalan pertama yang saya dapat adalah, adakah pada tahun ini dan akan datang pihak Jabatan Laut membuka permohonan biasiswa? Apakah kaedah yang boleh kami pohon untuk biasiswa? So maybe Kapten Nazri lah kot. Jabatan Laut.
Okey, terima kasih Cik Faizal. Memang sekarang ni kami di peringkat ibu pejabat melalui sumbangan daripada KWPL, kita sedang merangka untuk buat interviewer satu Malaysia kan. Kita maklum, in fact kita dah tutup, tapi bila kita dapat permohonan tambahan, kita buka balik. Pasal kita faham, kita maklum tentang pasal norma kerja pelaut ni kadang-kadang tak dapat dihubungi kan. Itu pasal kita nampak macam kita buka lebih lagi lah untuk peluang tu. Cuma dalam masa yang sama, saya mohonlah kan, pihak syarikat ataupun pihak pusat latihan bekerjasama, pasal kita dah objektif kita masing-masing murni lah, kita nak create more and more. Yes. Tapi dalam masa yang sama, ship owner pun kena sokong apa kita pun sokong inisiatif ni, dan untuk pastikan dia orang ni is 100% employed. Kan duit kita dah keluar. Kan? Pusat latihan pun dah boleh bernafas lah dengan jumlah sangat besar juga. 1.1 juta tadi kalau ikut. Should benar. Continue dengan finally employment lah. Okay. Terima kasih. Tapi sebelum tu Cap, dia orang tanya macam mana? Ada tak Cap boleh share kaedah memohon? Kaedah. Memang you boleh satu hantar surat tu hal lah, email pun boleh. Kita ada email ke siapa? Yes, email kepada ke bahagian BPPP. B3P, BPPP kan? Melayu. Macam inilah. Nanti kami boleh war-warkan dalam website Jabatan Laut. Okay. Kan? Ada notis berkaitan dengan beasiswa ni. Mungkin terlepas pandang tak apa, kita boleh upload balik dalam website Jabatan Laut. Okey, terima kasih. Jadi bagi ramai yang bertanya berkenaan dengan permohonan beasiswa, memang ada daripada KWPL. Jadi sama ada anda sendiri boleh mencari di website Jabatan Laut di mana notis tersebut telah menerangkan kaedah-kaedah bagaimana untuk memohon beasiswa tersebut, ataupun just tunggu je daripada Jabatan Laut untuk naikkan iklan ini di dalam maybe di Facebook ataupun di website dalam masa terdekat. Okey. Soalan kedua yang kita terima yang paling banyak berbunyi, apakah tindakan sepatutnya oleh Malaysia dalam sektor perkapalan sekiranya masalah seperti pandemik terjadi lagi sekali? Adakah digitalization konsep mampu dan dapat dilaksanakan oleh sektor perkapalan tempatan kita? Ini lebih kepada, it's a general question lah. General question kepada sama ada ship owner ke ataupun kepada training center ke, even kepada authority. Jadi if benda ni berlaku lagi sekali, se-serious pandemic yang kita ada ni, adakah action-action yang kita dah buat sekarang in terms of digitalization concept apa sini, boleh kita nak continue for the future potential pandemic ataupun isu-isu besar? Okay, saya ambil lah boleh, soalan tu ya. Kalau kita tengok dari segi perkapalan, industri perkapalan atau maritim industri ataupun global ekonomi, bukan cakap ekonomi Malaysia, global ekonomi, kita mengalami beberapa cycle economic slowdown, recession. Yes. Daripada tahun 2019 dulu, kita nampak yang macam setiap 10 tahun tu dia punya cycle tu ada je recession ataupun economic slowdown. Dan juga beberapa pandemik yang kita lalui, yang kita ada SARS, kita ada MERS-CoV, yang mana kapal nak masuk pelabuhan pun nak kena karantin dulu, bila health officer naik atas kapal baru boleh masuk. Kita dah mengalami itu semua. Dan apa yang saya ingin ini ialah apa kita tengok dari segi industri kita perlu satu perancangan ataupun preparedness dari segi continuity, business continuity. Dan saya rasa Jabatan Laut pun ada dia punya business continuity plan dia. Jadi kita kena ada business continuity plan dari segi ekonominya apa? Kena ada plannya, perancangannya. Dari segi pandemiknya apa yang perlu kita lakukan supaya kita punya perjalanan ekonomi atau perjalanan
pekerjaan, kerajaan dan juga dari segi ekonomi, bisnes nanti tidak kata apa terbantut lama sangat. Ya, mesti dia ada satu plan perancangan business continuity yang dimasukkan di sini. Dari segi preparedness lah. Sebab kita dah tengok cycle tu dah banyak dah. Cuma yang unik sikit on coronavirus ini, sampai hari ini belum ada vaksin dan kita tak tahu sampai berapa lama kita kena hidup dalam norma baru ni. Ya, tapi kalau kita tengok dari segi event-event yang berlaku, dari segi ekonomi, dia, kita kata dalam setiap 10 tahun dia akan berlaku. Tetapi yang kita alami dari segi ekonomi slowdown hari ini, dia berpanjangan daripada 2008 tu. Masih lagi belum dapat kita nampak penyelesaian dari segi ekonomi. Ekonomi slowdown ni dah dekat dah daripada 2008 lagi. Ya, itu dah lebih daripada 15 tahun dah. Jadi kita tak nampak. Jadi ditambahkan lagi dengan COVID-19, ditambahkan lagi harga minyak sedunia, dan kita rasa itu kata keadaan ekonomi sekarang akan lebih buruk. Dan memang kita jangkakan akan ada satu recession lebih teruk pada hujung tahun ini ataupun tak lama lagi. Dan saya sarankan supaya setiap organisasi kena ada dia punya business continuity plan. Ya, okay. Terima kasih. So, business continuity plan, BCP. Kebanyakan company-company perusahaan yang besar memang kita implement BCP, memang dah ada lah. Kerajaan, association kebanyakannya memang dah ada in case of similar types of incident yang berlaku, at least kita tak terjerumus terus tutup kedai. Jadi sama juga berlaku kepada yang ditanya ni, soalan ni adalah maybe daripada seorang pelaut yang mengharapkan syarikat-syarikat perkapalan terus boleh meneruskan bisnes tu jika sesuatu seperti pandemik ni berlaku. Dia mengharapkan yang company-company ship owner yang employ our seafarers ni tidak berhenti daripada mengambil pelaut-pelaut kita daripada bekerja. Jadi semua ship owner yang dalam viewer kita ni, kita harap you all dah ada macam apa yang Captain Suradi cakap, which is business continuity plan, so that just in case kalau ada benda seteruk ni ataupun lebih teruk, kita boleh continue our business, the company is doing good, seafarer kita pun boleh continue bekerja. So tak adalah tiba-tiba macam semua tak boleh turun kapal, orang ni tak boleh naik kapal. Jadi dia dah jadi macam stop of supply chain, tak ada lagi pergerakan di industri kita. Jadi kita harap kita menjawab soalan daripada viewer kita yang berkenaan dengan jika berlaku masalah seperti pandemik ni berlaku. Jadi soalan terakhir yang kita dapat ni is kesinambungan daripada soal penerangan daripada Captain Suradi berkenaan mental health camp. So dia statement tu diambil balik. Pada 2017, 15% kematian pelaut adalah disebabkan oleh bunuh diri. Pandemik ini bakal memburukkan lagi. Okay? Ada tak way forward dia? So ini sinambungan daripada statement yang kita keluarkan tadi lah. So apa way forward, senang cakap solution lah, ataupun ke arah solution tu, apa yang kita dah ada from your studies, from Jabatan Laut punya persepsi, apa way forward untuk kita nak kurangkan this potential mental illness disebabkan penambahan masalah daripada pandemik? Okay, apa yang saya katakan daripada mula tadi, bila isu mengenai mental health, sebelum ini orang tak berapa nak berbincang pasal tu. Ataupun kalau kita dengar kes-kes gantung diri, bunuh diri, kita katakan. Bila disiasat oleh polis, cuma dia kata kematian mengejut. Ya? Dan tidak dinyatakan apa sebab dia bunuh, seorang tu bunuh diri. Dan kita pun tak tahu kenapa orang boleh bunuh diri sampai tahap itu sekali. Dan apa yang kita tengok di sini, bila tidak ada siasatan, ya, kalau kita tengok di Malaysia saja, atas kapal Malaysia saja dua kes. Tapi tiada ada siasatan, tak ada apa. Jadi kita tak tahu apa sebab orang boleh bunuh diri atas kapal. Adakah sebab dia kerja seorang, dia kerja lama kat laut, tak boleh dapat balik rumah hari-hari, sebagai orang kerja lain hari-hari dia boleh dapat balik rumah, tapi dia duduk kapal di mana tempat dia bekerja, situ tempat dia tinggal, mungkin adalah satu sebab faktor dia. Ataupun dari segi faktor culture atas kapal,
kita tak tahu sama ada different culture, mungkin ada masalah. Apa yang kita katakan tadi, mungkin dari segi harassment atas kapal ataupun dari segi bully atas kapal, ini adalah faktor-faktor. Jadi kita tak tahu kes mental health ni berlaku atas sebab faktor apa. Ini yang saya kata tadi, satu kajian perlu diambil oleh mana-mana organisasi untuk mengkaji jika betul berlaku mental health di atas kapal ni, apa sebab dia dan bagaimanakah kita dapat boleh mengelakkan benda itu berlaku ataupun mengurangkan itu berlaku. Apa yang saya kata tadi, satu pendekatan saja yang kata-kata psychometric test dan juga psychiatry di atas kapal. Itu bila tindakan ya, psychiatry ini dia tindakan bila dah berlaku. Ya, tapi pendekatan yang lain, kita kena cari sebab dia dulu, punca yang berlaku mental health atas kapal tu. Okay. Dan saya tak nak katakan mungkin persekitaran kerja atas kapal, workload atas kapal, culture kena bully ke apa ke. Jadi kita tak tahu apa mana yang penyebab utama yang boleh jadi sampai ke tahap boleh bunuh diri tu. Okay. Baik, itu kalau ada tambahan tak ada. So mungkinlah, mungkin pada pendapat saya juga, the management team atas kapal tu yang harusnya menjadi pemerhati, macam Captain Suradi bagi tahu tadi, pemerhati utama jika nampak tanda-tanda kemurungan, tanda-tanda mental, they have to create a culture on board supaya people are happy untuk duduk atas kapal. So kalau katakan kontrak mereka 3 bulan, 3 bulanlah tanggungjawab kapten dan senior officer untuk memastikan semua kru atas tu happy. Jadi ini sama je dengan organisasi lain di office ke, di pejabat ke. Boleh saya celah sikit. Ha. Keadaan kesihatan mental di atas kapal ini bukan saja tertakluk kepada rating ya. Kita juga dari segi UK Chamber Shipping yang saya baca tu, kapten kapal pun ada yang bunuh diri atas kapal. Oh, okey. Ya. So kes-kes begini, kita bukan kata rating sahaja yang dapat yang mengalami masalah kemurungan ataupun anxiety and disorder ni. Kapten kapal sendiri, mana pun senior officer atas kapal pun ada mengalami masalah ini. Jadi itu saya nak katakan, kita tak boleh tumpukan apa faktor sebenarnya tu. Kita tak tahulah lagi punca. Study Mas Bidan on this. Okay. So saya harap soalan ketiga tu dijawab, walaupun kita tak ada solution. I mean, tak ada orang ada solution lagi lah, senang cakap. Tapi diharapkan jawapan daripada Captain Suradi boleh membantu memberi sedikit assurance yang the government ataupun orang-orang yang involved macam maybe MIMA Research Center ni sedang melakukan study in terms of mental health awareness, and kita harapkan study result ni akan keluar tak lama lagi untuk kita nak berkongsi dengan pelaut-pelaut Malaysia. Cap, nak tambah? Cuba untuk tambahan apa Encik Faizal kan? Pasal saya nampak organisasi macam IMO dengan ILO kan, cerita pasal convention dia ni very dynamic. Jadi bila ada kes-kes macam sekarang pandemik COVID-19 kan, definitely akan ada timbul nanti ada langkah-langkah whatever lah, kod keselamatan yang mana yang dia akan implement kan lah. Belum lagi lah. Tapi belum. Tapi saya rasa dia orang ni being a dynamic punya apa organisasi di bawah UN, definitely dia akan lihat perkara ni lah. Okay. Kan, so benda ni macam kita Nazir cakap, definitely is in the process of implementing, because every incident akan ada regulation yang baru. Jadi kita rasa COVID-19 ni adalah satu insiden yang sangat besar dan pastinya akan ada solution daripada badan-badan macam IMO, ILO yang memberi guideline kepada pelaut-pelaut ataupun syarikat kapalan authority untuk follow in the near future. Okay, so boleh saya tambah? Hai, boleh. Kita ada lagi lebih kurang 5 minit. Bang. Berkenaan dengan mental health ni, sebenarnya bagi pihak MSPM sendiri pun kita pernah adakan, kita pernah panggil kita punya ITF punya daripada London untuk datang ke alam untuk memberi penjelasan lah berkenaan dengan apa mental health ni lah. Okay. Jadi itu salah satu daripada apa yang kita boleh sumbang kepada pelaut-pelaut lah. Itu ada publication yang keluar daripada lawatan ITF tu? Lawatan itu sebab tiada publish. Tak ada, maknanya dikongsi kepada pelaut-pelaut kita ke nanti melalui website NUSPM? Dalam NUSPM punya website kita memang ada.
okay. ajaran ni. So keluarkan. Finding daripada meeting tu, maybe kita boleh salurkan lah. Kita boleh salurkan kepada pelaut untuk lihat so that mereka ada idea apa action daripada badan-badan organisasi yang membantu. Jadi untuk maklumat umat pada pelaut-pelaut Malaysia ni, boleh tengok pada kita punya website lah, okay. nspm.org. Okay, NSPM website. Jadi kita dah habis session dialog berkenaan pandemik dan pelaut. So saya just nak ambil peluang ni untuk berterima kasih kepada tiga panel kita dan AJK daripada Jabatan Laut untuk menjadikan program dialog ataupun the whole day of the seafarer punya celebration ni satu event yang agak boleh kata berjaya. Kita harap support daripada pelaut ni bukan hanya pada hari ini ketika Hari Pelaut. Continue to give feedback to Jabatan Laut punya website, bagi feedback, bagi komen, minta, jangan malu untuk meminta apa yang boleh dengan kerajaan. Jadi kita sedaya upaya, saya bagi pihak Jabatan Laut akan memberi feedback, bantu untuk menyelesaikan masalah-masalah yang kita ada untuk pelaut-pelaut Malaysia. Jadi sama-sama on behalf saya pun sebenarnya seorang pelaut. Jadi saya berharap pandemik ni akan akan pergi dengan tamatlah, dengan tamat sebab mungkin, so that kita semua boleh membantu sama sendiri untuk menjadikan industri maritim ni satu industri yang dikejar orang nak join the career dalam maritim, dan tanpa support daripada existing seafarer, kita tak akan dapat pelapis-pelapis yang baru. Jadi saya akan akhiri session dialog ni dan saya akan pass balik kepada MC kita. Terima kasih. Pihak jawatan kuasa mengucapkan jutaan terima kasih kepada barisan panel di atas sesi dialog yang memberi inspirasi bukan sahaja kepada pelaut, malahan kepada semua penonton yang menyaksikan siaran langsung ini. Majlis juga merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerana sudi bersama-sama kami meraih dan memeriahkan Majlis Sambutan Hari Pelaut 2020. Perintah Kawalan Pergerakan yang dikuatkuasakan pada Mac lalu telah menjejaskan proses pertukaran anak kapal. Walau bagaimanapun, inisiatif berperingkat oleh agensi-agensi berkaitan telah memberi kelegaan kepada anak-anak kapal yang terlibat. Sejajar dengan tema Hari Pelaut pada tahun ini, because seafarers are key workers, we should be thankful to them. Dengan ini, kita saksikan video thank you wishes yang didedikasikan khas untuk hero-hero kita semua. Bon voyage. Dan akan pastikan anak dia akan kojo sebagai pelaut. Tak peduli apa orang nak cakap dah. Pelaut ni terbaik. Terima kasih pelaut. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Saya Muhammad Iqbal bin Zakaria, Ketua Jurutera dari Syarikat Perkapalan Bumi Armada Berhad, mewakili seluruh pelaut khususnya pelaut tebatan, ingin merakamkan sekalung penghargaan dan ucapan jutaan terima kasih kepada Kerajaan Malaysia, Majlis Keselamatan Negara, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Pengangkutan, pihak polis Diraja Malaysia, Jabatan Imigresen Malaysia dan khususnya Jabatan Laut Malaysia kerana dalam tempoh PKP telah banyak membantu membela nasib pelaut dalam isu pertukaran kru, isu dokumen-dokumen pelaut dan sebagainya ketika negara kita dan dunia dilanda wabak pandemik COVID-19. Semua orang terkesan dengan wabak ini termasuklah diri saya sendiri. Risau dengan keadaan keluarga yang jauh,
dan sepatutnya saya set off dalam tempoh PKP dilaksanakan. Ditambah pula isteri saya adalah salah seorang petugas barisan hadapan di hospital. Pada permulaan PKP dijalankan, tidak dibenarkan pertukaran kru dilaksanakan. Tapi alhamdulillah pada awal bulan 4 bulan April, Jabatan Laut Malaysia telah mengeluarkan notis perkepalan Malaysia membenarkan pertukaran kru ketika tempoh PKP dilaksanakan setelah berbincang dengan agensi kerajaan yang berkenaan. Pada kesempatan ini, sepanjang Hari Pelaut, saya ingin mengucapkan selamat Hari Pelaut kepada semua dengan hashtag Silver Key Worker. Terima kasih. Thank you, Spirit. Halo, selamat pagi. Selamat Hari Pelaut. Selamat Hari Pelaut. Bang Afan Kasirika Faizan, also di Takol, Koi Mono Tengobarang Ma'au Koi Rurikot, Kota Ladan Kudundiri Sirika Faizan, Kota Bian Mitataba. Tanpa pelaut, kita tidak ada apa-apa, barang pun tidak sampai. Terima kasih pelaut, teruskan berkhidmat. Selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut. Happy Seafarer Day, thank you very much. Come again, ah. Happy Seafarer, thank you Seafarer. Selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut semua. Selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut semua. Selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut. Selamat Hari Pelaut dan terima kasih pelaut. Happy Seafarer Day. Selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut. Selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut. Selamat Hari Pelaut buat semua pelaut-pelaut di Malaysia. Semoga sentiasa sihat kehendaknya. Okey, selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut. Selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut. Terima kasih pelaut semua. Semoga bergembira. Terima kasih pelaut. Selamat Hari Pelaut, terima kasih pelaut. Saya mengucapkan selamat Hari Pelaut. Dari Pelita Mas Laut ingin mengucapkan selamat Hari Pelaut Sedunia 2020. Hai, Assalamualaikum. Saya daripada Port Lagu, Portland. Selamat Hari Pelaut. Assalamualaikum. Selamat Hari Pelaut. Terima kasih pelaut. Baik. Selamat Hari Pelaut. Terima kasih pelaut. Nama kami Safia. Selamat Hari Pelaut. Hai, saya Rizky. Selamat Hari Pelaut. Selamat Hari Pelaut Sedunia kepada semua pelaut-pelaut. Saya adalah Harry Beramdi, pelajar dari khusus Seamaster Giri, ingin mengucapkan selamat Hari Pelaut.